makan. Dalam bahasa Sunda, 1. Dahar. Dahar digunakan kepada sesama atau teman akrab. Lain gara dahar. Mana dahar lagi dah? 2. Emam. Emam digunakan kepada anak kecil. Dede, atas mam teh acan. Acan, Mama. 3. Neda. Neda digunakan untuk diri sendiri sebagai bahasa yang halus. Kang, gara tuang atuh. Oh, alhamdulillah, cuma atas dia ada di palit itu. 4. Tuang. Tuang digunakan kepada orang lain sebagai bahasa yang halus. Akang tak atas tuang tak aja. 5. Nyatu, ngalegleg, tetegek, lolodok, barang hakan. Digunakan untuk hewan. Leng, hayang masih bare nyatu can? Geus, ditinggal teh bieu teh jeung meri ke lolodok. Apaan kamar